Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dihormati sekalian, insya-Allah tidak berapa minit lagi kita akan mendirikan solat, ini solat maghrib. Mudah-mudahan solat yang kita akan laksanakan nanti dapat memenuhi benar-benar tujuan solat didirikan. Allah Subhanahu wa taala menegaskan di dalam surah Taha, wa aqimus solata lizikri, dan dirikanlah solat untuk mengingatiku. Jadi Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa solat adalah satu jalan ataupun satu wasilah untuk kita mengingati Allah. Kerana mengingati Allah adalah sumber ataupun punca ketenangan bagi hati kita. Bila hati kita tenang, hasil mengingati Allah, seperti mana yang telah Allah Subhanahu wa taala tegaskan, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang. Maka bila hati yang tenang itu, hati akan menjadi lapang. Dan bila hati menjadi lapang, urusan kita semua akan dipermudahkan. Sebab itu kita diajar di dalam Al-Quran melalui kisah Nabi Musa alaihissalam, Rabbi shrahli sadri wa yassir amri. Ya Allah, lapangkanlah dadaku dan permudahkanlah urusanku. Hidup memang diuji, dan ujian itu akan sentiasa membawa satu kesedihan, satu penderitaan, satu kesusahan pada jiwa kita. Sebab manusia diciptakan oleh Allah lemah, dan untuk mendapat kekuatan bagi menghadapi ujian-ujian yang Allah telah berikan untuk kita di dunia ini, artinya kita perlu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, di sana ada kekuatan. Kita lemah, apabila kita solat, artinya silah berhubung dengan Allah, maka kita akan ada kekuatan. Kita miskin, tetapi apabila kita berhubung dengan Allah yang Maha Kaya, kita akan diberikan kekayaan. Jadi solat adalah zikir yang paling kukuh, yang paling ampuh yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Solat adalah kekuatan kita. Kerana apabila kita solat, kita berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, maka di situlah kekuatan kita Allah Subhanahu wa taala akan berikan melalui hubungan yang akrab antara kita dengan Allah. Sebab itu apabila kita dirikan semayang sebentar lagi ataupun beberapa minit lagi insya-Allah, maka marilah kita benar-benar merasakan di dalam solat itu kita nak ingat Allah, dan ingatan-ingatan selain daripada Allah, masih Allah itu kita nak buang jauh-jauh daripada hati kita. Sebab tu Imam Ghazali rahimahullah taala memberi satu tips untuk kita mengingati Allah dalam solat kita. Hendaklah kita jaga awal-awal sewaktu kita takbiratul ihram, iaitu takbir yang pertama tu Allahu Akbar. Waktu itu benar-benar kita jaga. InsyaAllah bagaimana mukadimahnya itu akan menentukan natijahnya pada dalam solat kita seterusnya. As-solah ataupun solat ini adalah waktu kita merehatkan jiwa kita daripada ujian-ujian dunia. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan kepada Sayyidina Bilal, apabila Sayyidina Bilal diminta oleh Rasulullah untuk azan, Rasulullah akan mengatakan, arina bisolah ya Bilal, rehatkan kami dengan solat wahai Bilal. Jadi solat adalah satu kerehatan, solat bukan satu beban, insya-Allah. Jadi waktu solat sebentar lagi, waktu kita berdiri betul di hadapan Allah, waktu kita menundukkan pandangan kita ke bawah dan meletakkan tangan kita ke dada kita, rasakanlah kita sebagai hamba yang bersalah di hadapan Tuhan yang begitu besar, yang begitu besar kuasanya, yang begitu luas kerajaannya. Bila kita rukuk, kita menyamakan antara mulut kita, perut kita dan juga dubur kita, kita hinakan diri kita umpama binatang yang berkaki empat. Dan waktu kita sujud, waktu itu kita meletakkan dahi kita yang paling kita muliakan ke tempat yang paling hina, iaitu tempat pijak kaki ataupun tanah. Kita kembali kepada jati diri kita, kita maintain kita hanya tanah. Sebab itu dikatakan waktu kita sujud itu kita meluntur dan meleburkan ego kita.
Kita diciptakan daripada tanah, kita makan sesuatu yang datang daripada tanah. Mengapa kita bersifat langit? Sebab itu apabila kita sujud, wasjud waqtarib, waktu kita menghinakan diri pada Allah, waktu itulah kita mendekat kepada Allah. Wasjud, sujud waqtarib, mendekatkanlah diri kita kepada Allah. Solat adalah petunjuk kualiti kehidupan kita. Kehidupan kita bukan ditentukan oleh rumah kita, kenderaan kita, harta kita, simpanan kita di dalam bank, tetapi kualiti kehidupan kita ditentukan oleh bagaimana solat kita, kualiti solat kita, insya-Allah. Sebab itu saya selalu mengatakan, saya selalu berpesan kepada diri saya dan untuk tidak jebung-jebung mengatakan, untuk baiki dunia, baiki manusia. Untuk baiki manusia, baiki hatinya. Dan untuk baiki hati manusia, kita sebagai seorang Islam, baiki solat kita. Kalau hidup kita huru-hara, hewaya, semua ada masalah, keuangan, kesihatan, perhubungan, semua ada masalah. Bagaimana kita nak mulakan pembetulannya? Bagaimana kita nak rectify ataupun kita nak buat satu correction balik kepada kehidupan kita yang jauh tersasar? Bermulalah dengan membetulkan solat. InsyaAllah, apabila kita betulkan hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan manusia, insyaAllah Allah akan permudahkan. Apabila kita selesaikan urusan akhirat kita, mudah-mudahan Allah selesaikan urusan dunia kita, insya-Allah. Marilah kita sebentar lagi untuk kita dirikan solat. Sungguh-sungguh kita merasakan hamba Allah yang hina, yang kita memerlukan Allah pada setiap detik dan ketika. Dan kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala tidak punya kekuatan apa-apa kecuali kekuatan yang Allah berikan melalui solat. Sebab itu dipesankan di dalam Al-Quran, wasta'inu bis-sabri was-salah. Pohonlah pertolongan dengan 2S. Pertama sabar, yang kedua solat. Mudah-mudahan insya-Allah solat benar-benar kita jiwai. Bukan I have to pray, bukan kita terpaksa solat, tapi I need to pray. Saya memerlukan solat. Saya lebih perlukan Allah Subhanahu Wa Taala, dan untuk itu jagalah hubungan yang paling asas, yang paling teras, yang paling penting, iaitu solat kita. Tidak ada guna yang lain. Tidak ada gunakan nikmat-nikmat yang lain kalau kita tidak dapat nikmat khusyuknya solat dalam hidup itu. InsyaAllah. Sekian tazkirah yang ringkas daripada saya sebagai satu percubaan buat pertama kali berdakwah di alam maya ini. Mudah-mudahan ada kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.